Hamdok yang sebelum ini dikenakan perintah tahanan rumah oleh pasukan tentera tidak dikenali dilaporkan telah dipindahkan ke lokasi rahsia. Turut dilaporkan ditahan beberapa menteri kabinet dan pegawai tinggi kerajaan. Perkara itu dimaklumkan Menteri Informasi menerusi stesen televisyen Al-Hadaf. Menteri Perdagangan dan Industri Ibrahim Al-Sheikh yang juga penasihat Abdullah antara yang ditahan. Orang awam berhimpun di jalanan membantah rampasan kuasa kumpulan tentera terbabit. Polis di Khartoum bertindak melepaskan gas pemadam mata ke arah penunjuk perasaan yang menuntut pemindahan kuasa daripada tentera kepada kerajaan pilihan rakyat. Penunjuk perasaan turut berarak menuju istana presiden sambil membuat sekatan di beberapa jalan di Khartoum. Rampasan kuasa tentera di Sudan, apakah status kesudahan aset Petronas yang dirampas? Rampasan kuasa oleh tentera Sudan yang menumbangkan kerajaan pimpinan Hamdok semalam menimbulkan tanda tanya sama ada pihak tentera ataupun kerajaan baru yang bakal memimpin negara Afrika itu kelak akan meneruskan tindakannya terhadap Petronas. Dipetik daripada laman portal pertahanan Defense Security Asia, semalam pihak tentera Sudan dilaporkan telah melakukan rampasan kuasa dengan menumbangkan kerajaan sementara negara itu yang dipimpin oleh Perdana Menteri Abdullah Hamdok. Abdullah dan barisan kabinetnya juga dilaporkan telah ditangkap oleh pihak tentera sejurus selepas rampasan kuasa itu berlaku dan nasib beliau masih lagi tidak diketahui sehingga kini. Sejak beberapa minggu kebelakangan ini, kerajaan Sudan yang dipimpin oleh Abdullah Hamdok begitu popular di kalangan rakyat Malaysia selepas kerajaan pimpinan beliau itu dilaporkan telah bertindak merampas aset-aset milik syarikat minyak dan gas negara iaitu Petronas di negara itu. Bukan sahaja kerajaan sementara Sudan pimpinan Hamdok itu telah bertindak merampas aset-aset Petronas, tetapi ia juga telah mengarahkan pengurus syarikat minyak negara itu ditangkap. Bagaimanapun, semalam kuasa Abdullah Hamdok pula yang telah dirampas oleh tentera negara itu. Rampasan kuasa oleh tentera Sudan yang menumbangkan kerajaan pimpinan Hamdok semalam menimbulkan tanda tanya sama ada pihak tentera atau kerajaan baru yang bakal memimpin negara Afrika itu kelak akan meneruskan tindakannya terhadap Petronas. Adakah dengan ketiadaan Hamdok, ianya bermakna aset-aset Petronas yang dirampas oleh kerajaan sementara Sudan pimpinan Hamdok itu kini selamat dan akan dikembalikan semula kepada Petronas? Itu yang menjadi tanda tanya dan persoalan. Kita berharap segala aset-aset Petronas akan kekal di tangan syarikat minyak dan gas negara itu dan syarikat Fortune 500 tunggal negara itu akan meneruskan pembabitannya di dalam industri minyak dan gas Sudan seperti biasa. Apakah tuduhan kerajaan Sudan pimpinan Hamdok terhadap Petronas? Sebagaimana yang kita ketahui, Hamdok telah menuduh Petronas memperolehi aset-asetnya di Sudan dengan menggunakan cara yang menyalahi undang-undang ketika pemerintahan bekas Presiden Omar Al-Bashir. Ianya suatu tuduhan yang telah dinafikan dengan keras oleh syarikat minyak negara yang telah berkecimpung di dalam industri minyak dan gas negara Afrika itu sejak beberapa dekad. Hasil daripada bantuan dan kepakaran serta teknologi Petronas, Sudan berjaya diangkat untuk menjadi sebuah negara pengeluar minyak di Afrika. Laporan-laporan media sebelum ini menyatakan tanah yang menempatkan kompleks Petronas sudah telah dan diambil alih dan didaftarkan di bawah Nada Properties Company Limited NPCL yang merupakan anak syarikat kepada Petronas di Sudan. Laporan media itu juga mendakwa bahawa kerajaan sementara Sudan telah memindahkan pemilikan NPCL itu kepada Kementerian Kewangan Sudan dan menafikan hak Petronas terhadap syarikat berkenaan. Petronas telah meminta campur tangan daripada Kementerian Luar Wisma Putra untuk menyelesaikan kemelut di antaranya dengan kerajaan sementara Sudan itu secara baik. Petronas juga telah mengemukakan permohonan arbitrasi di International Center for Settlement of Investment Dispute ICSID ataupun Pusat Antarabangsa bagi penyelesaian pertikaian pelaburan yang merupakan sebuah unit di bawah Bank Dunia. Sementara itu, Kementerian Luar Negara Wisma Putra di dalam satu kenyataan berkata ia sedang memantau keadaan terkini di Sudan susulan laporan mengenai rampasan kuasa oleh tentera negara Afrika itu. Ia berkata akan mengambil segala usaha untuk memastikan kepentingan negara di negara itu selamat, termasuk Petronas Sudan Kompleks yang menempatkan bangunan Kedutaan Negara dan pejabat-pejabat Agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Menurut kedutaan itu juga, negara di Khartoum, kesemua 42 rakyat Malaysia termasuk 27 penuntut kini berada di dalam keadaan yang selamat.